Adakah anda ingin tahu bagaimana teknik dan rahsia untuk skor penuh bagi subjek bahasa Arab SPM silibus KSSM bahagian 1? Maka jika ya, anda perlu menonton video ini sehingga habis. Soalan SPM Bahasa Arab bahagian 1 mengandungi 3 bahagian, iaitu Qismun Alif, Qismun Ba wa Qismun Jim. Seterusnya kita pergi kepada soalan pertama bahagian Ba. Di dalam bahagian Ba ini adalah anda diminta untuk membina ayat. Markahnya sama 10 markah, iaitu setiap ayat yang betul dan tepat, markah diberi sebanyak 2 markah. Maka tips yang paling murid-murid perlu tahu ialah sila bina ayat paling ringkas tetapi tepat. Maka perkara yang perlu kita ingat ialah mesti gariskan kata kunci soalan. Soalan yang pertama, jumlah fiha naibul fa'il. Soalan yang kedua, jumlah fiha fi'il ta'biri yabhasu an. Soalan yang ketiga, la annafiyah lil jins. Soalan keempat, fi'il mudari' majzum bihazfin nun. Wa akhiran, al-fi'lus sulasi al-mujarrad. Ayuh sama-sama kita menjawab soalan ini di dalam slide yang seterusnya. Maka tips yang saya berikan tadi ialah gariskan kata kunci dan seterusnya ialah sila fahami dan bina ayat paling ringkas untuk kita elakkan banyak kesalahan. Di dalam soalan yang kedua ini, murid-murid perlu ada sedikit pengetahuan berkaitan tajuk-tajuk yang ada. Paling penting, satu tajuk, satu contoh. Murid-murid boleh buat nota sendiri. Kita lihat soalan yang pertama, jumlah fiha naibul fa'il. Duriba al-kalbu. Telah dipukul anjing itu. Dengan dua kalimah ini, ayatnya tepat. Maka contoh jawapan ini layak mendapat 2 markah. Soalan seterusnya, jumlah fiha al-fi'lu ta'biri yabhasu an. Contoh jawapan ialah Muhammadun yabhasu anil ma'lumati. Soalan ketiga, jumlah fiha la annafiyah lil jins. Contoh jawapan, la alima mazlumun. Soalan yang keempat, jumlah fiha fi'il mudari' majzum bihazfin nun. Contoh jawapan ialah, at-tullabu lam yazhabu ilal madrasati. Kalimah lam itu adalah adawatul jazmi yang memajzumkan fi'il mudari' tersebut. Dan yang terakhir ialah jumlah fiha al-fi'lu thulasi al-mujarrad. Maka kita lihat contoh jawapan, akala Muhammadun al-aruzza. Seterusnya kita lihat bahagian jim. Bahagian jim ini adalah murid diminta untuk membina ayat berdasarkan wazan. Di dalam ayat ini murid diminta untuk membina contoh dan ayat berdasarkan wazan.
Saya ulang, contoh dan ayat. Maka di dalam soalan ini anda diminta dua perkara. Yang pertama, mesti buat kotak dahulu. Kotak bagaimana nanti kita akan lihat di dalam contoh jawapan nanti. Dan seterusnya ialah anda diminta untuk membina contoh dan ayat. Maka kita lihat. Hati misalan. Itu adalah soalan pertama. Soalan yang kedua yang mana? Summa da'hu fi jumlatin mufidatin min indika. Kemudian letakkan contoh tadi di dalam ayat yang difahami. Dan markah ini, soalan ini sebanyak 10 markah. Soalannya ialah hati misalan likulli waznin minal awzan al-atiyah summa da'hu fi jumlatin mufidatin min indika. Murid-murid mesti membuat kotak. Satu kotak untuk contoh, satu kotak untuk ayat. Jika murid terus bina ayat, maka kalau ayatnya betul, hanya satu markah sahaja. Di dalam soalan ini, satu markah contoh, satu markah ayat. Kalau anda terus membina ayat, maka anda kehilangan markah contoh. Soalan yang pertama atas wazan fu'ila. Contoh jawapan ialah duriba. Contoh ayat, duriba al-kalbu. Contoh yang kedua atas wazan mif'alun. Contoh jawapan, mirsamun. Contoh ayat, hadha mirsamun. Soalan yang ketiga atas wazan yaf'aluna. Contoh jawapan, yaqra'una. Contoh ayat, at-tullabu yaqra'una al-Qur'ana. Soalan yang keempat atas wazan mufta'ilani. Contoh jawapan, mujtahidani. Contoh ayat, jalasa al-mujtahidani. Yang terakhir ialah atas wazan maf'ulun. Contoh, maktubun. Contoh ayat, al-Quranu maktubun. Itu adalah beberapa contoh bagaimana teknik untuk menjawab soalan ini. Maka murid-murid yang dirahmati Allah sekalian, bagi soalan ba, soalannya mudah sahaja, iaitu anda diminta untuk membina ayat. Gariskan kata kunci tersebut dan pastikan apabila membina ayat, sila bina ayat yang paling ringkas tetapi tepat. Dan yang terakhir bahagian jim, iaitu anda diminta untuk membina kotak dan pastikan bina contoh dan juga ayat. Bina kotak, satu markah contoh dan satu markah untuk ayat. Wallahu a'lam, sekadar itu sahaja untuk pembelajaran kita pada hari ini.